elak makan makanan ni kalau kita nak naikkan berat badan masa hamil? Ramai yang tak tahu sebenarnya ada makanan yang tidak boleh ambil kalau kita sedang mengalami berat badan tak naik masa hamil. Apa makanan tu ialah kita elakkan ataupun stop minum minuman yang berkafein. Sebab dia mengganggu ni sebenarnya minuman berkafein ni. Contohnya kopi, Nescafe, Milo pun berkafein tau. Coklat pun sama. Okey, seterusnya elakkan makan makanan yang terlalu berminyak. Kemudian kita perlu elakkan makanan yang diproses. Elakkan makan makanan yang dalam tin. Elakkan makanan yang diawet. Itu semua tu kadang-kadang kita suka kan. Sebab dia cepat nak siapkan. Sebab dia sedap. Nak ambil tu boleh. Tapi jangan selalu. Jarang-jarang sekali. 2-3 bulan sekali ke. Okay? Sebab kita perlu ingat kita memang kena perlu tingkatkan berat badan kita semasa hamil. Elakkan makan yang boleh menurunkan berat badan. Ada tau makan makanan yang boleh meningkatkan metabolisme kita. Bila metabolisme kita ni meningkat, mengurangkan berat badan lah. Jadi kita kena pilih sangat makanan kita masa hamil ni. Lagi-lagi masa nak naikkan berat badan, kita perlu pilih makanan yang berkhasiat, yang bergizi seimbang, yang bernutrisi, yang berprotein tinggi. Jangan sampai kita tak cukup nutrisi masa hamil ni, tak cukup gizi. Macam mana kita nak bekalkan kepada bayi dalam kandungan kita? Okey, macam Aizah hari tu, Aizah ambil suplemen yang boleh bantu untuk bekalkan gizi seimbang, yang boleh bekalkan nutrisi yang cukup, yang boleh bekalkan sumber protein pada Aizah. Jadi kalau anda yang nak cuba juga apa suplemen yang Aizah ambil hari tu, boleh roja-roja Aizah. Nombor Aizah ada di profil.